Okay guys, so kita akan start dulu dengan bahan perap. So apa yang diperlukan adalah serbuk cili, rempah kari, garam dan soda bikarbonat. Air dan juga bawang putih yang sudah ditumbuk. Kalau korang rasa nak pedas, korang boleh letak lebih banyak lagi serbuk cili. Okay, so kita gunakan sudu je sebab tak nak bagi tangan kita panas kan. So kita kacau, bagi dia sebati. Baru kita masukkan ayam yang kita dah bersihkan tadi. Masukkan semua ayam dan kita gaul. Sudah sedia bahan perap, so kita akan perap dia selama 1 jam. Okey. Tepung jagung letak di atas ni. Lepas tu tepung gandum dan sedikit garam. Okay, itu saja. Dan kalau boleh kita kacau dia bagi sebati. Masukkan ayam ni, kita salutkan dia dengan tepung yang kita gaul tadi. Okay, alright. Okay. Tekan-tekan sikit supaya tepung tu melekat dengan ayam tu. Okay. Macam ni ada nampak lagi. Okay. Masukkan je tepung tu. Biar tepung tu jadi tebal tak apa. Dah okey. Baru kita simpan. Okey. Dan buat lagi yang lain untuk yang lain juga. Okey, untuk menggoreng ayam ni, kita panaskan kuali dulu. Okey. Lepas tu kita masukkan minyak masak. Minyak kalau boleh banyak sikitlah sebabnya kalau sikit dia tak menyeluruh masak tu. Kita tunggu dulu minyak ni panas. Minyak ni dah panas, kita letak dulu satu persatu. Okey, kita guna api sederhana. Biarkan dia sampai lama masak. Okey, dekat sini kita dah nampak dia macam dah lama sikit kan, dalam 5 minit hingga 10 minit. Lepas tu kita sebalikkan dia. Okay, alright. Nampak tahu
tipe KFC Medi ke kan. Okey, wah. Okey. So kita biarkan dulu sehingga yang dalam tu dah matang. Okey, so kita tengok agak dia dah macam dah masak, so kita boleh angkat. Okay guys, dah siap. So, kita boleh makan. Wow. Okay, selamat mencuba.